Tak sempat nak balik. Kak Ros boleh Boleh. bantu ke? Kak Lina boleh bantu sharekan ayat Quran. Saya tak tahu pasal berkaitan. Okey. Saya buat lagi sekali. Ni apa? Mushaf Hamzah. Oh, Mushaf Kitabnya. Okey. Boleh sekejap saya cari. Sebab Ustaz pakai tab, dia susah sikit, dia kecil. Okey. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bi kitabika absarana wa syrah bihi sudurana ta'mil bihi abdanana wa atliq bihi alsinatana wa qawwi bihi jananana wa asri bi fahmana wa qawwi bihi azmana bi qawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin wa bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang memberi hidayah taufiknya kepada kita semua dapat bersama-sama pada petang ini untuk kita nyambung program atau pengajian kita talaqqi Al-Quran Karim atau tadarus Al-Quran Karim dengan bacaan qiraat Hamzah, riwayat Khalaf dan riwayat Khallad, program yang dianjurkan oleh RH Qiraat Center. Dan hari ini insya-Allah kita akan sambung bacaan daripada surah Al-Isra, muka suratnya 287. Ayat yang akan mula baca ialah ayat yang ke-55, warabbuka, ya, warabbuka a'lamu. Okey, insya-Allah kita mula dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, baik. Untuk yang pertama, silakan Kak Siti. Saya silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wal ard. Tutat. Betul, dua wajah. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina 'ala ba'd. Wa atayna Dawuda zubura. Okey, ayat yang dibaca tadi Kak Siti Yunaida. Sorry Ustaz, satu lagi Ustaz. Itulah katanya 5556. Quli di'ul ladzina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfadh-dhurri 'ankum wala tahwila. Okey. Tak ada perubahannya. Sampai situ tak ada apa-apa perubahan. Sama dengan bacaan Hafs 5556 kan? Okey, yang ayat 55 ada fasy huruf zubura. Zabura dibaca zubura. Kemudian ada alif lam yang diwakafkan tadi, saktah dengan naqal wal ard dan wal ard. Okey. Baik, ayat yang ke seterusnya 57. Silakan untuk membaca. Dan berikutnya. Ya, saya nak check. Saya masuk on. Okey, saya baca lah Ustaz. Okey, baik. Silakan. Saya tengok on. Okey. A'udzubillahi minasyaitanir rajim.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون ويرجون رحمته ويخافون عذابه أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا وإن من قرية إنا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Okey, baik. Sakit mafsul. Itu lagi ayat 57 ada apa perubahan yang berlaku hanya ketika wasal rabbihimun. Rabbihimul wasilah kan. Min jamak yang bersambung dengan hadhamir. Ketika wasal. Jadi gitu ketika waqaf kita bariskan ha baris bawah jelah. Rabbihim. Okey. Terus ayat yang berikutnya 59. Baik. Baik Ustaz. وَمَا مَنَعَنَا أَن نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَن كَذَّبَ بِهَا وَمَا مَنَعَنَا أَن نُرْسِلَ آياتي إلا أن كذب بها الأولون بها الأولون وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون بها awalun. Lagi ada satu Ustaz, ada tahqiq juga. Tahqiq. Illa. Sekejap. Tak, tahqiq pada bil ayat. Saya. Tadi ya, kan tahqiq pada bil ayat. Jadi yang bihal awalun cuma satu je lah baca. Nakal. Oh, nakal saja. Dia tak ada takta lah. Okay. Dia pasangan dia dah hilang satu tu. Okey. Ambil balik illa je Ustaz ya. Illa an kadzdzaba bihal awwalun. Okey, itu saja. Terus. Wa atayna samudan naqata mubsiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa wa ma nursilu bil وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا ونخوفهم فما يزيدهم
illa tughyanan kabira. Okay. Terima kasih Ustaz. Sama, alhamdulillah. Okey, ya Quran tadi kita dengar cara nak wakaf pada Quran dibaca sama dengan Ibnu Katsir. Kalau yang dah talaki Ibnu Katsir dia tahu fil Quran dibaca fil Quran. Kemudian yang tadi atas sekali tadi ada kaitan dengan dua al. Satu al-wasal, satu al-waqaf. Jadi track dia kalau totalkan dia tu tiga track sajalah. Pertama, bila kita saktah pada al yang pertama, maka pada al yang kedua pun saktah plus naqal. Jadi dua situ. Kemudian yang ketiganya tahqiq pada al yang pertama, maka di hujungnya adalah naqal saja. Okey, baik. Seterusnya membaca yang berikutnya. Okey. Silakan. Manju kan? Manju, oh, manju. Okey. InsyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Ustaz, hari ini saya ni batuk. Aku tersadu. InsyaAllah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi minasyaitonirrajim. Wa iskunna lil malaikati sujudu li adama fasajadu illa iblis. Illa iblis qala asjudu liman khalaqata. Salah Ustaz, maaf. Duka kira pula. Illa iblis qala asjudu liman khalaqata tina. Ini tak ada apa ya Ustaz. Qala ara'aytaka hadzal ladzi karramta 'alayya la in akhartani ila yaumil qiyamah. Saya ambil daripada al-ladzi habis dulu ya Ustaz. Okay. Ya. Jadi ambil pada mana? Isam ila. La in akhartani. Boleh? Dekat mana? Ambil la in. La in, la in, la in, la in, la in. Tak. Mana ada la in? Ambil daripada awal. Oh, ya, jumpa dah. Nampak. Okay, la in akhortani. Ini wajah apa nak baca tu? Nak baca wajah apa? Wajah yang kedua. Oh, yang ni baca sakta. Sakta, okey. Sakta, cukupkan dua harakat. Baik. Lain kita ambil pada la in lah ya. La in akhortani. Nak saktah kan? Ah. Okey, nak saktah kena cukup saktah tu dua harakat maksud Ustaz. La in akhort gitu. Oh, okey. Jangan cepat sangat jadi dia tak jadi saktah lah. La in akhort, la in akhortani ila yaumil qiyamah. Ni tu tak ada mat. Tak boleh nak panjangkan lah. Jadi ni tu tashengo. La in akhor. Ya, ni yang tersangkut ni akhor ni. La in akhortani ila yaumil. La in akhortani ila. La in akhor. Betul Ustaz? Betul. La in akhor tani ila yaumil qiyamati la ahtanikan nazar zuriyatahu illa qalila. Qalas hafan. Sekarang kita nak baca khalah dulu kan? Ya. Yang khalah baca dengan izhar. Ya, yeah? Izhar. Qalazhaba bunyi qaf khalah. Qalazhaba faman tabi'aka.
Qala ashab faman tabi'aka minkum fa inna jahannama jazaukum jazaa'an mawfura. Okey. Kemudian buat idgham. Buat idgham dekat mana tu Ustaz? Ustaz? Kat mana tu Ustaz? Masukkan ba dalam fa. Okey, yang kat luar ni lah. Sebab gini, khalaf dia dengan izhar. Kita bunyi qalqalah. Qallad dia idgham. Qalad haffaman. Qalad haffaman tabi'aka minhum fa inna jahannam. Fa inna jahannama jazaukum jazaa'an mawfura. Okey. Boleh? Boleh Ustaz. Okey, baik. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Okey, sama-sama. Alhamdulillah. Okey, terima kasih Kak Wan. Okey, yang tadi Ustaz dah jelaskan ya. Tentang idhab faman tabi'aka. Ada beza antara khalaf dengan khallad. Ada idhar bagi khalaf, ada idgham untuk khallad. Okey, baik. Seterusnya, silakan ayat berikutnya. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. واستفذذ من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفي بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Okey, Ajar Sina. Okeylah, dia bacaannya ada first huruf yang kalimah warajilika, warajilika. Baca warajilika, ada alif lam yang disaktahkan. Dua wajah untuk khallad. Kemudian kalimah yang diimalahkan pun ada juga. Wakafi itu berfikir. Okey, pindah ke ayat yang berikutnya. Wa idza. Tekan. Kenapa Ustaz tak bergerak ke dia? Tak bergerak pula. Dia cari-cari pula Ustaz ni mana. Ada ni. Ada. Tak nampak ya sharing ni? Nampak. Nampak dah. Okey. Wa idza massakum ad-durru. Wa idza massakum ad-durru. Okey. Siapa next ya? Saya tak boleh tengok list ni. Saida tapi tak ada. Saida Ustaz, tapi tak ada dia ni. Tak ada. Tak ada, kena ganti orang lain lah. Tadi ada di tempat yang Kak Ros bagi, lepas tu Pak Ustaz dah hilang. Tapi nama dia tak ada ni, dekat senarai nama pasti tak ada. Okey, Kak Haiti, okay. Tolong tengokkan senarai nama sebab saya tidak kena change screen. Okey, terus apa? Nombor 7.
67, 68. Kena gantilah sebelum dia ganti. Saya baca lah Ustaz. Boleh? Okey, boleh. Awal kita hantar senarai nama dia. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. Itu dah jadi macam taklil lah bagi Ustaz. Dia kena apa, najji. Najjikum. Falamma najjikum ilal barri a'radtum. Falamma najjikum ilal barri a'radtum. Okey, kena bunyi lain sikit. Bunyi apa? Imalah turun lagi. Falamma najji ji ji falamma najji falamma najji kum ilal bauri aratum. Okey, wa kanal insanu kafura. Sambung lagi. Wakanal tadi saktah kan? Takit tak baca lagi. Wakanal insanu kafura. Apa amintum ay yakhsifa bikum janibal bawri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Afa amintum ay yakhsifa bikum janibal bawri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Okey. Baik. Itu sama-sama. Kalimah najikum tadi dah maklum. Imalah bacaannya. Bunyi imalahnya macam itulah yang saya sebut. Najikum. Kemudian okay. Ada alif lam yang boleh dibaca dengan saktah dan juga takik untuk riwayat khalaf, ya, riwayat khalaf. Baik. Terus Ustaz, yang Ustaz yang sakit maksud dengan nun di pengayah tu berapa wajah tu Ustaz? Tak, yang ini apa ni, track pertama dengan takik berserta bila ghunnah. Track yang kedua ialah takik ma'un. Silap baca tu. Track ketiga saktah dengan bila. Dengan bila guna. Boleh silap. Ulang balik ni. Ada tadi Tamis. Ya, ada tertinggal lagi. Cuba baca track pertama sekali lagi. Yang kat mana, Ustaz? Afa amintum. Mana tu? Apa amintum? Oh, yang ini. Trek pertama. Baca dengan macam mana? Baca dengan tahqiq dan bila gunnah. Tahqiq dan bila gunnah. Mm-hmm. Apa amintum ai? Afa amintum ay yakhsifa bikum janibal bawri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Okey, kalau tak nak kita jauh sangat pergi sampai bawah, kita boleh shortcut lah. Afa amintum ay yakhsifa bikum. Okey, stop situ dulu. Lepas tu buat track kedua dengan ma'unah, ambil ay yakhsifa
yakhsifa bikum. Ayakhsifa bikum janibal bawri. Stop. Stop situ. Nak shortcut kan? Okay. Itu track kedua. Track ketiga, baru patah balik pada awal dengan saktah. Afa'amintum ayakhsifa. Okay. Afa'amintum ayakhsifa bikum janibal bawri aw yursila alaikum. Sekali lagi. Afa'amintum. Sekali lagi, saktah. Afa'amintum ayakhsifa. Tak. Ini tahkik kan? Dia kena saktah tu dah betul. Cuma yang bila gunnah. Yang mati bertemu ya tu buat bila gunnah. Afa'amintum ayakhsifa bikum janibal bawri aw yursila alaikum. أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. Okay. Terima kasih, Ustaz. Sama. Baik, Alhamdulillah. Boleh, eh? Yang pattern. Okay. Ayat yang akhir tadi, ada sakin mafsul, lepas tu ada nun mati bertemu ya. Track dia gitulah. Ada tiga track. Okay, baik. Ayat berikutnya. Nur Hayati. Nur. Nur. Nah, bukan kat sini. Nur. Nur. Baik. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. أَمْ أَمِنْتُمْ أَنْ يُعِيدَكُمْ فِيهِ تَارَةً أُخْرَى أَمِنْتُمْ أَنْ يُعِيدَكُمْ فِيهِ تَارَةً أُخْرَى Tak. Pattern ni, kejap. Pattern ayat 69 ni dia sama dengan 68 pattern dia. Checkpoint 1, checkpoint 2. Pasang tak? Okay, cuba baca track pertama sekali lagi. Amintum an yu'idakum fihi taratan ukhri. Okey, itu track pertama. Di mana baca tahqiq dan bila gunnah. Tahqiq, bila gunnah. Di track kedua. Tahqiq dan ma'al gunnah. Kemudian baru sata. Amintum an yu'idakum fihi taratan ukhri. Okey. Amintum an yu'idakum fihi taratan ukhri fayursil alaikum qasifan minar rih. فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيولقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا صدق الله العظيم. Okay. جزاكم الله خيرا كثيرا أستاذ. Okey, baik. Tak panjangkan sangatlah yang ayat 69 ni, sebab dia ceritanya sama dengan ayat 68. Okey, kita pindah ke ayat berikutnya. Haji Azhari. Haji Azhari. Baik. Silakan. Ayat 172. Assalamualaikum Ustaz dan rakan-rakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma nad'u kullu unasim bi imamihim. Bi imamihim. Okey.
faman utiya kitabahu biyaminih. Faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Okay. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا بارك الله العظيم عظيم yang tu biasa je. Tadi kita dengar waqaf pada bi imamihim. Waqaf yang dibacakan tadi ataupun yang wajah yang dibacanya dua wajah tahqiq dengan tashil. Okay, yang lain tu a'ma, a'mi tu imalah lah. Dua-dua kalimah a'ma bagi Imam Hamzah di sini kedua-duanya diimalahkan. A'ma yang pertama, a'ma yang kedua. A'mi apa ni? A'mi yang pertama, a'mi yang kedua. Imalah sama imalah. Okey. Kalau kita apa ni? Kalau kita pernah bertalaki dengan qiraat yang lain, seperti kita kata kalimah seperti Abu Amr misalnya, ada yang baca dengan tak imalah pada yang pertama saja, yang kedua tak. Tapi Hamzah dua-duanya di imalah. Okey, baik, terus. Terusnya H. Terima kasih Ustaz. H okay, tak ada nama. Tak ada nama, 73 je 4 je 5 ni. Tak ada nama. Tak ada nama. Kak Saidah kot, ada tu dah masuk tu. Kena ambil kot. Nampak tu ya? Nampak. Ganti, tak ada orang lain ambil. Okey. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. وَإِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرُ وَإِذَا لَتَّخَذُوكَ خَلِيلًا وَلَوْلَا أَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهُمْ شَيْئًا قَلِيلًا ilaihum syai'an qalila. Ada wajah lain tak sini Ustaz? Berapa wajah yang dibaca tu? Dua wajah kan? Ya. Yeah. Dia sasar dengan tahqiq je lah. Dia tak ada wajah lain lagi. Idzan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati thumma la tajidu laka 'alaina nasira. Subhanallahi al-'azim. Azim. Okey. Sama-sama. Okey, baik. Ilaihim, kalimah yang mana kita dia maklum dibaca dengan ilaihum. Ilaihim dibaca dengan ilaihum, ya. Iaitu dhammahkan ha. Mana-mana tempat kalimah ini wasal waqaf dibaca dengan dhammahkan ha. Okey, baik. Seterusnya ayat 76, 77, 78 tak ada nama. Tak ada nama. Joseph. Okey, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa in kadu layastafizunaka minal ardi liukhrijuka minha. Wa in kadu layastafizunaka minal ardi liukhrijuka minha. وَإِذَا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا سُنَّةَ مَنْ قَدْ أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنْ رُسُلِنَا سُنَّةَ مَنْ قَدْ أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنْ رُسُلِنَا
ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Oke, sama-sama. Baik. Ini ada sakin mahsul pada qad arsalna. Kemudian wa Qur'an al-fajr sebab tak waqaf. Tadi ada yang waqaf pada Qur'an. Ini tak waqaf. Jadi bacanya biasalah. Wa Qur'an al-fajr. Inna Qur'an al-fajr. Okey, baik. Terusnya, ayat yang berikutnya. Ayat 80-81 Hamzah. Ayat 79-80 Hamzah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilan laka'i asih. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka'i ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi wa ja'alli min ladun. وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِنْ لَدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا. Nun mati ataupun tanwin bertemu dengan ya dan bertemu dengan waw. Nun mati bertemu ya, tanwin bertemu waw dalam ayat yang dibacakan tadi 79 dan 80. Bila gunnah bagi khalaf dan ma'al gunnah bagi khalat. Sudah biasalah hasilnya. Okey, terus ayat berikutnya 81, 82, 83. Kak Natra. Kak Natra. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qul jaa'al haqqu wa zahaqal baathil. Innal baathila kaana zahuqan. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى إنسان أعرض ونئى بجانبه. وابو. ونئى. ونئى. أه؟ ونئى. أبغى وانجمن بني ده. ونئى بجانبه. دوا تو إملاه لا. ونئى. تجاد جيجا إملاه فتامو. Jadi cuma dia bunyi jadi serba salah. Ulang balik. Wa iza an'amna 'alal insani a'rada wa ni'a bi janibi. Okey, itu dua-dua. Dua-dua. Okey, sekarang
saya ambil khalak, saya ambil sakta tu, saya ambil a'radha wana'e aja lah ya. Okey, ambil wana'e aja terus. Wana'e bijanibi. Wana'e bijanibi. Wa idza an'amna 'alal insani a'radha wana'e bijanibi. Betul Ustaz? وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَوْسَا كَانَ يَوْسَا. Betul ke? Berapa wajah tu? Dua. Dua wajah? Ya. Pertama dengan tashir. Itu? Tashir. Pertama dengan tashir. Tashir. Kedua? Azah. Yang kedua, yausa. Tu ingat apa? Hazah. Betul ke tu? Betul. Tasih dengan azafkan sebab dia tak ada resam kan, dia tak ada. Oh, yang dia tanda bulat kat tepi ni Ustaz, maksudnya dia buang ya hamzah. Dia buang. Oh, tanda bulat tu. Okey. Tanda bulat tu tasih. Kat dalam yang PDF Ustaz ni. Dia bagi. Okey. Ya. Dia buang tu dia tanda tak ada bulat kosong kat tu. Nampak? Okey. Nampak. Bacaan dia ya Ustaz. Kalau dalam Quran kita dan dalam mushaf kita ni dia macam ada tanda hitam tu dekat ya tu kan? Betul. Lepas tu waktu tasir, lepas tu yausa tu azafkanlah. Azaf. Azaf. Okey. Situ jelah kan. Habis dah. Habis dah. Okey, kat sambung Ustaz. Okey, sebelum tu nak hurai sikit bacaan kat Nadrah tadi ialah pada kalimah na'a tadi. Kalimah na'a yang mana ada beza antara khalaf dengan khallada. Di mana khalaf dia dua-dua nun dengan hamzah, dia imalah. Senanglah. Wa ni'e. Jadi wa, wa tu tak, waw tu tak adalah imalah. Jangan pula tambah sampai waw. Nun dan hamzah je. Kalau tambah dia bunyi lain lagi lah. We, we ni'e. Wa ni'e. Itu imalah hamzah dengan, nun dengan hamzah. Manakala bagi Imam Khallad, dia cuma imalahkan huruf hamzah saja. Wa na'e bijanibi. Wa na'e bijanibi. Maknanya baca dua wajah lah Ustaz ya? Dia dua kali baca je lah. Jadi maknanya sama je. Makna dia bagi tak berubah lah walaupun sebutan yang berbeza dari segi dialek tu. Dia kalau bahasa kita kadang-kadang dengan bunyi yang lain boleh mengubahkan makna. Kalau kita kata contohnya dalam dialek Kelantan lah. Kalau perkataan kanan, orang Kelantan cakap apa? Kanan. Kane. Yang tadi dia ada tasdik tu sampai tu. Okey, Kelantan dia ada tasdik depan kane. Waktu nak suruh. Waktu dia nak perintah. Kok mana ni kane? Tu dia suruh. Ni kane berita. Cuma nak sebutnya ada sebutan kane dan ada sebutan kene. Kene ni lain pula maknanya dia. Dia tak kane maknanya tangan sebelah kanan. Sebelah kanan lah kita kata. Itu kane. Kalau kene, apa dia makna kene? Yang ngaji dialek Kelantan. Kene. Kene ke? Bukan kene. Kene.
Kalau nak kata ya ke ni, ha gitulah kalau ni. Ya ke, ya ke, ya ke, ya ke. Ha ya ke. Ya ke ni. Oh dulu eh. Kene, dok kene. Dok kene tu dok gitulah. Macam tu tak? Gitulah. Kene. Ya ke. Dok ke. Dok ke. Dok ke. Dok ke. Boleh tapi, rasa sikit-sikit eh. Tambah patah kiraat lah ni. Ada kaitan eh. Ada kaitan dengan kiraat. Okay. Tapi tadi Kak Nadra baca tadi berapa Ustaz suruh atuh dekat wanik, wanik, wanain. Wanain sahaja tak ada. Sebab saktah ni. Tu? Tak. Saktah sebab tu. Dia saktah. Dia saktah. Hmm. Lepas tu takik. Kalau takik. Takik saya ambil balik dari atas tadi. Oh, tak dengar. Saya atof dekat tu untuk saktah. Lepas tu saya ambil balik untuk tahqiq. Saya baca tiga wajah tadi. Tiga track tadi kan. Track pertama tadi dia natural buat saktah pada alal insan. Dia akan buat pada wana'a ni dia akan buat dengan imalah dua-dua. Wana'a lah dua-dua imalah lah. Lepas tu dia terus switch kepada khalas wana a. Dia switch terus kat situ. Lepas tu dia undur balik dengan tanpa saktah. Alal insan dengan tahqiq tu track khalas dia. Maknanya dia baca wana a bijan. Gitu. Boleh faham eh? Okey. Baik. Okey okey. Kita sambung ayat yang ayat 84 856 kat dia bawa eh. Ya. Boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. Okay, masih Ustaz. Okey, sama. Baik. Itu tak ada apa-apa lah yang panggil kritikal sangat. Itu biasa je. Kecuali kalau nak wakaf boleh kita lihat. Nak wakaf pada wayas alunak. Itu nakal berlaku wayas alunak. Dan wala inhina. Kalau nak wakaf, wala inhina. Okey. Baik. Terus. Terusnya 87, 88, 89, Amnah. Okey. Okey. Sekejap eh. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rahmatan min rabbik inna fadlahu kana 'alayka kabira. Yani ustaz baca khalas dulu ya ustaz. Baca khalas dulu betul betul. Khalas dulu eh? Betul pilot ni memang daripada dulu lagi kita pilot ni jadikan khalas. Khalaf tu jadikan okay, pilot daripada dulu. Okey, tapi kita saktah dengan bila gunah betul tak? Automatik lah. Maknanya kalau kita pilotnya khalaf, memang usul dia, usul khalaf ni dia alif lam dia saktah sahaja.
Nun mati bertemu dengan ya di bila gunnah. Ha, gitu. Okay, saya baca ya. Sekolah dulu. Qul la'ini jatama'at. Semula. Qul la'ini jatama'atil. Insu wal jinnu ala ayat ya'tu bimithli hadzal Qur'an. Lepas tu saya makunah je ya Ustaz. Ya'tu bimithli hadzal Qur'an. Itu makunah. Okey, khalad khalad pula ya Ustaz. Khalad qul qalad qul qul la inijtama'atil insu wal jinnu 'ala ayatu bimithli hadzal Qur'an ya Ustaz, kan nak berhenti kan? Kalau nak berhenti, betul. Quran, kalau nak berhenti. Silap tadi. Okay. Mula semula Ustaz. Qul la ini jatama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimisni hadhal Qur'ani la yaktu nabi misli. Tak nak berhenti lah Ustaz. Okay. Habislah kan. So wajah kan Ustaz. Ambil la ya'tu na pun boleh. La ya'tu nabi mithlihi. Oh la la ya la ya'tu nabi. Ay ya'tu pula Ustaz. Ay ya'tu bi mithlihi. La ya'tu nabi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Okey. Betul dah belakang kan? Betul. Terus? Okey, the last one. Wala qassarrafna linnasi fi hadzal qur'ani min kulli masal fa abi aktharun nasi inna kufura. Sadaqallah azim. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Okey, baik. Ada idgham saghir pada walaqad sarrafna, dal masukkan dalam sad. Kemudian yang lain tu imalah ada yang awal tadi alif lam kum alif lam kum nun mati bertemu ya dan waqaf pada al-Quran tadi lepas mana tadi al-Quran ia akan baca dengan aqal. Okey, baik, terus. Terusnya tak ada nama dengan abjad N 99192. Okay, pilih Kak Yati. Okay. Tuminah ada, Tuminah. Tuminah ada ni, Tuminah. Kak Yati, kan saya cuba. Macam mana tadi ayat 90 ya? Ya. 90 eh? 90, 91, 92. Ya. Qalu lan nu'mina laka hatta tufjur lana min al-hatta. Qalu lan nu'mina laka hatta tufjur lana min al أرضي ينبوعا حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا وتكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها فتفجر أنهار خلالها تفجيرا أو
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Itu track apa? Track yang baru kedua, Ustaz. Kalau kedua, kita baru switch daripada bilarunah kepada ma'alunah. Bila kita baru buat kepada ma'alunah, maka yang mukaddamnya ialah saktah lah. Batu fajirul anhar. Track ketiga baru tahki. Batu fajirul anhar. Boleh? Maaf, Ustaz. Nasib mana tadi kan? Mula-mula baca khalah kan, pilotnya. Bila runah lah. Dan patah pada patu panjirul anha. Kemudian untuk track yang kedua, kita ma'al runah pada nakhilin wa'inabin. Sampai di patu panjirul anha, saktah dulu. Lepas saktah, baru tahkik. Okey. Oh, dia tidak ikut yang belakang dulu tu kan, Ustaz? Kita baru switch yang baru. Track-track yang baru. Macam Ustaz pernah sebutlah, kalau baru, kalau kita switch kepada track yang baru, ya, kita cuba buat yang mukaddam-mukaddam ni macam alif lam, kita dahulukan saktah. Okey. Saya ulang balik. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار وتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Salah tu kak. Salah lagi tu. Itulah salah tadi kita berhenti di situ. Tak, sebab yang tanun di pengawal tu kena mak awunah dulu kan Ustaz kan? Belum. Saya baru ambil track satu balik. Satu balik. Nah, ada tengah dia ulang balik. Ta'utakuna laka jannatum min nakhilin wa inabin fatufajjirul manhara khilalah tafjiru. Okey, ni track dua baru eh. Track tiga pula. Wa inabin fatufajjirul anhara khilalah tafjiru. Kisah okay. Tu? Boleh? Okey, boleh. Alhamdulillah. Baik. Autus kitas sama akama zaamta alaina kiswan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Kama zaamta alaina kiswan au ta'tiya billahi wal malaikati ikati qabila. Sadaqallah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Kati. Okey. Kispan au. Itu sakin maksud lah. Bila apa ni? Tahkik kemudian. Baik. Terusnya. Terusnya tak ada nama. 93, 94. Oh. Katun boleh Zaitun. Kat Zaitun. Zaitun Ahmad ke? Zaitun. Zaitun. Zainun. Zainun. Zaitun. Zainun. Tak ada dah. Aku tak baca lagi. iPhone ni siapa iPhone? Panggil kat iPhone lah. iPhone siapa iPhone? Kat iPhone. Silakan. Ni dah masuk ayat yang ke 93. Okay, eh. 93. Okay, 93. Susah ni. Okay. Okay, Nurul Ain, Nurul Ain ada. Nurul Ain siapa Nurul Ain? Cuba baca 93. Tak macam baru je ni Ustaz. Baru dengar lah ni. Ada 93, 94, 95, 96 and OOPP. Sikit lagi soalan lah rasanya. OOPP. Kati lah belum baca. Kati pula. Habiskan. Habiskan. Boleh lah. Rasanya dah habis orang. Habiskanlah. Cuba ya, Ustaz. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Au yakuna laka baitum min
zukhrufin aw tarki fis sama' aw aw yakuna laka baitun min zukhrufin. Jauh sangat ni. Huh? Kalau oh, okey Kak Ati nak bagi sama dan membajakan Ustaz. Satah nak satah. Ha. Kak Ati dia bagi pisama tu emergency atau lima wajah ti lima wajah. Ambil satu satu wajah pun okey pisama. Sorry sorry. Sekarang ni Kak Ati nak buat track yang kedua kan. Okey okey. Au yakuna laka baitum min zukhrufin أو ترك في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. نقرأه. تسهيل. Okay. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى إِلَّا أَن قَالُوا أَبَعَثَ اللَّهُ بَشَرًا رَّسُولًا oh, وَمَا tadi qalu tadi waqaf tak sambung Oh, oh Kak Ati sambung ke tadi ke wakaf ada call sambung, tadi? Sambung, sambung. Oh, dia jadi hilang suara tenggelam sekejap. Baca satu ayat. Baca satu ayat. Baik, Wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين قل لو كان في الأرض ملائكة قل لو كان في أَرْضِ مَلَائِكَةُ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ مَلَائِكَةُ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةُ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكَ الرَّسُولَ Okay, maklumlah. Fil ardi malaikatun yamshuna mutmainnina lanazzalna alayhum mina samai malaka rasula قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَّسُولًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا Astagfirullahaladzim. Okay, Alhamdulillah. Kak Ati tadi ayat ni pattern ayat yang baca tadi lebih kurang sama yang sebelum ni lah. Cuma ada kalimah yang diimalahkan, kalimah khusus. Kalimah ja'ahum diimalahkan dan kalimah alaihim dibaca alaihum. Kemudian ada cara nak wakaf pada kalimah berhamzah naqra'um tashil ya? Kerana hamzah berada di tengah tengah kalimah. Okey baik kita berhenti sini ayat yang ke-96 itu suratnya 291. Insyaallah kita sambung lagi untuk ayat yang ikutnya masuk surah apa ni ayat yang baru 97 surah yang baru 292. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna
ارزقنا تلاوته وانا الليل واطراف النهار واجعله لنا حجه يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته